Kita bukan tak nak pergi, Bear. Masalahnya penat lah. Gelagat lelaki ini yang berjaya direkam kawan sekerjanya mengundang tawa netizen. Dia kelihatan sentap dan merajuk apabila dikatakan kawan-kawan sekerjanya enggan menghadiri majlis perkahwinannya. Apapun gelagat lelaki ini berjaya menghiburkan kebanyakan netizen yang menonton. Kita bukan tak nak pergi, Bear. Masalahnya penat lah. Kau nak kahwin, kita orang kena datang. Buat apa? Kita dah jauh. Kau dekat ke? Kita orang cuti balik hari. Kau tak senang ke? Kelantan tu jauh tu tak? Hari tu kita tak buat janji-janji lagi. Kita tak macam ni lagi. Kau nak kahwin, kahwin je lah. Apa kena mengenai dengan kami? Yang tolong dia, kita buat. Tak. Kita yang sakit kahwin. Kita orang. Asal nak ajak kita berkanding sekali. Tak. Kahwin je lah. Kahwin pula kali kedua. Ada apa dah hal? Tak ada. Hantarlah kau.